Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh And also very good morning to all of you Selamat belajar semua pelajar Selamat menjaga diri semua pelajar uh, Selamat study untuk apa Kemudian hari ya Sekarang ni kita akan Lihat kepada satu exercise soalan nombor 3 muka surat 77 Pada soalan ini dia melibatkan chapter yang ketujuh soalan yang ketiga ini menanyakan kamu tentang figure 2 that show part of the process involve DNA cloning ataupun nama lainnya adalah gene cloning Baik dalam gambar rajah ini penting untuk kamu fahami satu persatu yang pertama sekali diberikan gambar plasmid dengan juga foreign DNA. Plasmid dan foreign DNA is already isolated. Selepas dia diisolasikan, diberikan kepada gambar raja ini tentang kehadiran enzim Eco R Untuk kedua-duanya, yang ini akan menghasilkan satu potongan pada kedua-dua bahagian. Potongan tersebut dinamakan sebagai sticky end. Bermulalah proses A di mana sticky end bagi plasmid dan juga sticky end bagi target DNA disatukan. Membentuk rekombinan DNA. Selepas itu rekombinan DNA dimasukkan ke dalam bakteria sel melalui proses B. Bakteria sel replikate menjadi banyak kepada klon dan akhirnya dijalankan proses C untuk mencari klon yang diingini kemudian dia akan melaksanakan proses DNA purification. The first question as you state the characteristic of plasmid. So seperti yang saya terangkan dalam pelajaran kita sebelum ini, bukan semua plasmid boleh dijadikan sebagai satu medium vector bagi proses gene cloning. Hanya plasmid-plasmid yang mempunyai beberapa perkara sahaja yang boleh kita ambil. Yang pertama sekali plasmid itu mesti ada selectable marker. Selectable marker ini contoh-contohnya adalah lexigen dan juga yang kedua selectable marker adalah antibiotic resistant gene. Fahamnya perkataan selectable marker. Selected, select untuk dipilih. So, marker yang digunakan untuk kita pilih. So, kita kena cari plasmid yang macam itu. Yang kedua adalah plasmid ini juga mestilah able to replicate independently ataupun kamu guna perkataan replicate freely in the host cell. So bila dia masuk dalam host cell dia mesti boleh replicate secara bebas. Penting perkataan ini. Dia mesti mempunyai origin of replication. Ori ni origin of replication. Masih ingat lagi perkataan origin of replication semasa kita belajar DNA replication dahulu. Yang ketiga, plasmid ni mesti ada restriction site. So tiga benda ya mesti dia ada ya. Sebab tiga maka soalan ni. Why the reaction of echo R1 is used to cut both? Cut both. Digunakan untuk potong kedua-duanya. Iaitu plasmid and foreign DNA. Penting untuk kita gunakan enzyme restriction yang sama. Supaya the enzyme able to form complementary sticky end. Highlight perkataan complementary. Dia mestilah menghasilkan sticky end yang berpadanan. That's why very important for us to use the same restriction enzyme to cut both to cut both iaitu cut plasmid dan juga cut foreign DNA. Baik, soalan berikutnya, name the enzyme need for the process A. Apakah itu proses A? Proses A di mana menyatukan antara target DNA dengan plasmid. Penyatuan ini mesti melibatkan satu penghasilan satu ikatan dan enzim yang digunakan adalah DNA ligase. Name the process B. Process B dia introduce recombinant plasmid ke dalam host cell. Apakah itu proses B? Proses B adalah mengambil recombinant DNA ini, letakkan dalam conical flask bersama-sama dengan bacteria cell. Bakteria cell akan ambil recombinant DNA masuk ke dalam badannya. Proses B dinamakan sebagai transformation. Berbalik kepada host. Cell. Soalan yang berikutnya tanya kamu reason why bacterial cell sangat sesuai untuk dijadikan sebagai host. Yang pertama sekali bacterial cell yang sesuai digunakan sebagai host mestilah sangat sensitif kepada antibiotik. So bila dia kena antibiotik bacterial cell tu akan mati. Penting ya, untuk benda ni untuk dilaksanakan. Yang kedua dia able to express the foreign DNA apabila foreign DNA masuk ke dalam badan back host cell tu host cell tu transform dan dia boleh mengekspresikan foreign DNA sebab foreign DNA ni ada desired gene kita yang ketiga dia mesti able to accept and stabilize the foreign DNA lain dua benda ni express lain accept lain masuk saja tapi tak boleh express tak boleh ya so ini adalah penting untuk kita pilih bakteria yang sesuai sebagai host cell dan soalan yang, pro, yang ketiga, terakhir, name the process C untuk identify transform bacteria. Ni process C ni ya. Ah. So, lepas dia bentuk clone, clone mana yang ada foreign DNA, yang tu yang kita pilih. So, untuk pilih clone yang ada foreign DNA, nama proses ni adalah screening. So, the answer is screening. So, I hope you able to understand all the answer given here. See you on the next question.